Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kami akan membentangkan tugasan pentaksiran berterusan bagi kursus keterampilan bahasa dan komunikasi. Kami telah memilih tajuk Budi Bahasa Cerminan Diri Santun Bertutur Beradab di Meja Makan. Kumpulan kami terdiri daripada lima pembentang iaitu Nur Fatihah, Nurul Atilia Izati, Nurul Ain, Nur Suraya dan Muhammad Sulaiman. Baiklah, di dalam pembentangan ini, kami akan menjelaskan tentang konsep kesantunan, pandangan tokoh serta contoh perilaku dalam adab makan. Aktiviti simulasi adab makan dengan kesantunan verbal. Seterusnya, lima aspek penting yang akan dibincangkan. Kepentingan adab makan. Seterusnya, aplikasi yang digunakan dalam penghasilan persembahan dan terakhir sekali, kesimpulan. Menurut Dewan Bahasa dan Pustaka, kata santun dalam bahasa Melayu bermaksud halus, budi bahasa atau budi perkerti, beradab dan sopan. Dalam setiap budaya masyarakat, sudah pasti tidak terlepas daripada amalan untuk mengamalkan tuntut kata yang baik sopan dan santun. Begitu juga dengan budaya masyarakat Melayu. Amalan untuk bertutur secara santun ini sudah menjadi amalan masyarakat sejak dari dulu lagi. Menurut Dr. Asma Haji Omar iaitu pakar linguistik terkemuka di Malaysia menyatakan bahawa kesatuan berbahasa dalam komunikasi mencerminkan budaya dan nilai sesuatu masyarakat dalam karyanya juga seperti kemahiran berbahasa dan pragmatik menjelaskan kesantunan dalam berbahasa melibatkan pemilihan kata yang sesuai penggunaan panggilan hormat dan gaya komunikasi yang tidak menyinggung perasaan orang lain Menurut Profesor Dr. Safia Karim, sebagai ahli linguistik yang banyak menulis mengenai bahasa Melayu, beliau menegaskan bahawa kesantunan berbahasa amat perlu dititik beratkan dalam era moden, terutama dalam perkembangan media sosial. Beliau berpendapat lagi bahawa kesantunan berbahasa perlu diajar kepada generasi muda menggunakan bahasa yang baik dan menghormati sensitiviti dalam komunikasi. Ijinkan saya memberi contoh. Dalam adat makan misalnya, pelbagai perilaku yang mencerminkan kesatuan dan budi bahasa seperti mencuci tangan sebelum makan, yang kedua, tidak berbicara dengan mulut yang penuh. Dan yang ketiga, mengucapkan terima kasih setelah makan. Kuku kantan ambil di kebun buat kerabu dihiris halus. Kuku ikatan sesuci embun, budi seribu titik titik halus. Enak keranji rendang setamak padi ma cari seramah. Ahlak terpuji bertunjang. Puji bahasa. Ijari. Baiklah, mari kita saksikan sebentar lagi simulasi simu mengenai kesantunan bahasa dalam adab makan. Mari dengar cerita pasal makan. Di sini kita memang dapat makan. Negara lain kebulur mati tak makan. Tapi kita mati kerana banyak makan. Orang kita makan makan sirah pagi petang siang malam siang malam semua benda alamat boleh ditelan batu besi paku barang kayu papan makan sayur pucuk paku masak rebus ubi kayu makan buah belimbing besi goreng ikan dan habiskan mobile ini dulu. Sinyuak ush ush ush. Ah, dapat pun. Senang betul ya alman permainan-permainan digital ni. Tak boleh macam ni ya kawan-kawan. đậm yeah. như yeah. lu tunggu kak Long hello hello Mari itu rumah ya nak makan eh nanti suka balik ibu dah panggil makan ni Eh sedapnya hmm dahnya ibu sopan adik-adik tengok. Ha, kawan-kawan. Penting tau kita menjaga adab makan dan juga hormati orang lain. Ingat, jangan makan berdiri dan juga membelakangi ibu kita. Kesian ibu kita tau. Ingat, pakai tutup patah, makan dia sopan bercakap biar beralas. Ibu, minta maaf. Kak Long lambat turun. Nanti lepas ni Kak Long tolong Ibu, ya? Takpe. Nanti Kak Long bantu Ibu cuci pinggan, ya? Okey. <coughs> Baik, Ibu. Jom makan! Okay? Amboi Kak Ngah. Minum seorang, tuang seorang je. Tuanglah sendiri Eh ni pentingkan diri sendiri je Tuang juga untuk ibu Kak Ngak, Kak Long ke? Adik ke? Kak Long ni, Kak Ngak ni Asyik bergaduh sahaja Macam anjing dan kucing Alah Kak Long tu dia tu makan berbunyi Boleh pulak Eh suka hatilah Kak Long nak makan macam mana pun Alamak Kawan-kawan, kenapa tak apa kesalahan Kak Ngah dengan Kak Lo? Tak baik tak bergaduh-gaduh kerana untuk mewujudkan suasana keluarga yang harmoni, perlu untuk kita menjaga komunikasi antara adik-beradik. Paling penting, jaga adab di meja makan. Tempat kata-tempatan di bahasa budaya kita. ibu Tadi kan masa kelas atas talian Cikgu ada ajar Makan kena sopan Tak boleh berbunyi Dan jangan bercakap masa makan ha, Sama macam ibu ajar Ya betul tu Bagus anak ibu Kesimpulannya menjaga adab makan Dan juga berbunyi bahasa sangat penting Terutama dalam hubungan perang kekeluargaan Antara kepentingannya adalah Pertama meningkatkan harmoni keluarga Kedua Kedua, yang baik ketiga mengelakkan konflik dan pergaduhan dan yang keempat meningkatkan kualiti masa bersama keluarga okey siapa nak pergi makan aiskrim ayo Alah, Ibu. Makan aiskrim je. Kenapa belum beradab? Hmm, bakar aku. Ramai orang makan-makan ni. Eh, aiskrim ni melekitlah. Adik, jangan lap tangan pada baju. Dan tolonglah makan dengan tertib. Jangan bercakap sampai mulut penuh. Hmm, sumpah. Hmm. Kak Long, jangan buang sampah begitu. Kebersihan taman tanggungjawab kita. Kalau kamu semua begini lagi, ibu tak akan beli aiskrim lagi. Lah ibu ni, nanti hujan turun bersihlah taman ni. Ha, betul lah tu. Bila hujan dah turun nanti bersihlah taman ni ibu. Hai, lagi ditegur, lagi dijawab. Nampak tak babak negatif yang mereka amalkan tadi. Tak baik tau kita amalkan membuang sampah merata-rata, makan dengan mulut yang penuh dan tak menjaga kebersihan. Sebagai individu yang bertanggungjawab dan berbudi bahasa, kita patut amalkan sejak kecil lagi tentang cara menjaga kebersihan dan berbudi bahasa dengan orang lain. makan begini di taman. Tapi jangan lupa ada makannya. Betul tu ibu. Kita kena makan dengan sopan dan tidak bercakap ketika mulut penuh. Jangan membazir. Kalau aiskrim cair cepat-cepat jilat. Jangan sampai menitik ke bawah. Baiklah. Membazir tu kan amalan syaitan. Adik. baiklah Kak Nga. Adik takkan membazirkan aiskrim yang ibu belikan ni. Terima kasih ibu. Bagus anak-anak ibu. Kita mestilah menjaga kebersihan taman ini. Kalau ada sampah, mesti buang dalam tong sampah. Betul tu ibu. Kita mesti jaga kebersihan taman kita supaya kekal cantik, bersih dan ceria. Keseimbangan pendidik membentuk generasi holistik merupakan konsep yang mengaitkan aspek pendidikan dalam membentuk individu yang seimbang dari segi intelektual, emosi, sosial dan rohani. Dalam konteks ini, adab makan, kesantunan verbal dalam bahasa Melayu dan konsep budi bahasa memainkan peranan penting dalam membentuk generasi yang holistik. Berikut adalah lima aspek yang dapat mengaitkan konsep ini. Adab makan sebagai pendidikan moral Adab makan adalah salah satu daripada banyak aspek dalam kehidupan Yang mencerminkan nilai-nilai moral dan juga disiplin diri Sebagai contoh, adab makan dalam budaya orang Melayu Yang mana aa, menggunakan tangan kanan ketika makan Tidak bercakap ketika makan Dan memulakan makan selepas orang yang lebih tua makan merupakan sebahagian daripada pendidikan yang mencerminkan pengendalian diri dan juga penghormatan kepada orang lain. Pendidik yang menanamkan nilai-nilai ini di dalam diri pelajar akan membentuk individu yang beradab menunjukkan keseimbangan antara kebolehan intelektual dan juga budi pekerti. Seperti Imam Syafi'i menyatakan dalam kitab beliau Al-Um, menekankan kepentingan makan dengan adab yang baik. Termasuk makan dengan tangan kanan dan tidak mencela makanan. Ini bukan sahaja sekadar soal tatacara, tetapi juga mencerminkan kepribadian diri seseorang dan penghormatan aa, terhadap nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. kesantunan verbal bahasa Melayu menghormati martabat orang lain Bahasa Melayu bukan sekadar berfungsi sebagai alat komunikasi utama tetapi juga mengandungi pelbagai bentuk kesantunan dalam percakapan Antara elemen penting dalam kesantunan bahasa ialah penggunaan kata sopan pemilihan gelaran yang sesuai serta gaya pertuturan yang tidak kasar. Penerapan kesantunan dalam komunikasi membolehkan interaksi sosial berlangsung secara harmoni selain memperlihatkan keseimbangan antara keberkesanan penyampaian dan adab berbicara. Menurut Indrawati Zahid dan Arina Johari 2016, kesantunan dalam bahasa Melayu dipengaruhi oleh faktor seperti peranan sosial, kuasa, perbezaan taraf serta konteks perbualan. Pengguna bahasa cenderung menyesuaikan tahap kesantunan mengikut situasi dan kedudukan mereka dalam sesuatu komunikasi. budi bahasa sebagai teras pembentukan generasi holistik. Budi bahasa sebagai teras pembentukan generasi holistik. Konsep budi bahasa merujuk kepada adab sopan santun yang mengutamakan sifat saling menghormati dan menjaga keharmonian dalam perhubungan sosial. Budi bahasa yang baik melibatkan tindak tanduk yang penuh dengan pertimbangan seperti menghormati orang lebih tua, berbicara dengan baik serta menjaga perasaan orang lain. Pendidik yang mengamalkan budi bahasa dalam kehidupan seharian, mereka akan menunjukkan contoh yang lebih baik kepada pelajar mereka. Ini mengajarkan pelajar tentang pentingnya keseimbangan antara kemahiran sosial dan rasa tanggungjawab terhadap masyarakat. Literasi Adab Makan dan Kesantunan dalam Pendidikan Holistik Mengintegrasi adab makan dan kesantunan verbal dalam pendidikan holistik Ia merujuk kepada pendidik yang memahami konsep keseimbangan akan melihat hubungan erat antara adab makan, kesantunan verbal dan pembentukan generasi yang holistik mereka akan menyampaikan kepada pelajar bahawa tidak cukup hanya menguasai ilmu pengetahuan tetapi juga harus menguasai cara-cara berinteraksi dengan masyarakat melalui adab dan bahasa yang baik. Justeru, mereka tidak hanya menjadi cendekiawan yang pintar tetapi juga individu yang berakhlak mulia dan mampu hidup harmoni dalam masyarakat. Pembentukan jati diri melalui adab makan dan kesantunan verbal. Pembentukan jati diri melalui adab makan dan kesantunan verbal. Melalui adab makan dan kesatuan verbal, individu akan membentuk jati diri yang penuh dengan nilai moral dan etika Pendidik yang menekankan aspek ini dalam pendidikan akan membentuk individu yang bukan hanya berpendidikan tinggi Malah mempunyai integriti dan sifat rendah diri Adab makan seperti menghindari pembaziran dan komunikasi yang beradab melalui bahan memastikan generasi ini mampu untuk menjadi individu yang seimbang, menghargai tradisi serta mempunyai saksiah yang mulia Kepentingan adab makan dalam masyarakat Melayu mencerminkan kesopanan dan tata susila Yang pertama, masyarakat Melayu menitikberatkan kesopanan ketika makan seperti tidak mengunyah dengan mulut dengan kuat tidak bercakap ketika mulut penuh dan tidak menunjukkan makanan dalam mulut. Mengambil makanan dengan tertib dan tidak berebut antara satu sama lain menunjukkan rasa hormat terhadap orang lain. Kedua, mengukuhkan hubungan kekeluargaan dan sosial. Makan bersama keluarga atau dalam majlis kenduri merupakan cara mengeratkan hubungan antara ahli keluarga, saudara mara dan masyarakat. Masyarakat Melayu mengamalkan konsep makan berjemaah yang melambangkan perpaduan dan keharmonian. Kepentingan adab makan dalam masyarakat Melayu yang ketiga pula adalah menghormati orang yang lebih tua. Dalam budaya Melayu Orang tua atau tetamu dijemput untuk makan terlebih dahulu sebagai tanda penghormatan. Kita juga sebagai tetamu tidak digalakkan untuk mengambil makanan dalam jumlah yang berlebihan bagi memastikan semua orang mendapat bahagian masing-masing secukupnya. Kepentingan adab makan dalam masyarakat Melayu yang keempat pula ialah memelihara kesucian dan kebersihan. Sebelum makan, kita diwajibkan untuk mencuci tangan sebelum dan selepas makan. Hal ini kerana ia merupakan amalan penting yang bukan sahaja menjaga kebersihan tetapi juga berkait dengan ajaran Islam kerana kebersihan itu sebahagian daripada iman. Seterusnya, kepentingan menjaga adab makan dalam masyarakat Melayu adalah untuk menghormati rezeki dan mensyukuri nikmat. Doa sebelum dan selepas makan diamalkan sebagai tanda kesyukuran terhadap rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selain itu, sikap tidak mencela makanan walaupun tidak menyukai rasanya kerana boleh menyinggung perasaan orang yang memasaknya. Makan dengan sederhana, tanpa gelucu dan tidak tamak mencerminkan nilai kesopanan dalam masyarakat Melayu tidak membuang makanan yang berlebihan kerana setiap rezeki yang diperoleh harus dihargai. Kami telah menghasilkan sebuah video keterampilan berbahasa mengenai konsep budi bahasa dalam masyarakat Melayu menggunakan aplikasi yang telah dipelajari dalam khusus teknologi dan media dalam pengajaran. Antara aplikasi yang kami gunakan adalah CapCut. CapCut menyediakan pelbagai alat pengeditan video yang mudah digunakan dan aplikasi ini dapat menghasilkan video yang menarik tanpa memerlukan kemahiran teknikal yang tinggi. Selain itu, kami juga menggunakan aplikasi Canva untuk menghasilkan reka bentuk grafik yang memperkayakan lagi hasil reka bentuk untuk video kami. Seterusnya, kami juga menggunakan aplikasi Pinterest untuk mendapatkan idea dan inspirasi visual. Kami juga menggunakan sebagai rujukan untuk menghasilkan kandungan yang kreatif di dalam video tersebut. Akhir sekali, aplikasi yang kami gunakan dalam video adalah YouTube. Seperti yang diketahui, YouTube merupakan platform untuk menonton video. Terdapat pelbagai tutorial yang boleh dipelajari untuk menghasilkan video dengan lebih baik. Semua aplikasi yang kami gunakan ini adalah aplikasi yang mudah diakses dan percuma sesiapa sahaja boleh mengakses tanpa kos tambahan yang diperlukan. Oleh itu, kami menggunakan semua aplikasi ini untuk menghasilkan video kami. Kesantunan dalam adab makan mencerminkan kepribadian dan penghormatan terhadap orang lain. Sikap sopan seperti mengunyah dengan mulut tertutup, tidak bercakap ketika makan, menggunakan peralatan makan dengan betul, serta tidak mengambil makanan secara berlebihan menunjukkan etika yang baik. Selain itu, bersyukur atas rezeki yang ada dan menghormati tuan rumah atau rakan makan adalah sebahagian daripada nilai kesantunan. Dengan menjaga adab makan, kita bukan sahaja mewujudkan suasana yang harmoni, tetapi juga mengeratkan hubungan sosial dan mencerminkan budi pekerti yang mulia.